Tafsir Al-Azhar karya Profesor Dr. Hamka, ayat 150 hingga ayat 152 dari surah An-Nisa. Bismillahirrahmanirrahim. ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا. Ayat 150. Sesungguhnya orang-orang yang kufur pada Allah dan Rasul-Rasulnya, dan mereka hendak memisah-misah di antara Allah dan Rasul-Rasulnya, seraya mereka berkata, kami percayai yang setengah dan kami kufur dengan yang setengahnya lagi. Dan mereka pun ingin hendak mengambil satu jalan di antara yang demikian itu. أولئك هم الكافرون حقا وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا. Ayat 151. Itulah orang-orang yang sebenar-benarnya kafir. Dan telah kami sediakan untuk orang-orang yang kafir itu azab yang menghina. والذين آمنوا بالله ورسله ولم يفرقوا بين أحد منهم أولئك سوف يؤتيهم أجورهم وكان الله غفورا رحيما. Ayat 152. Dan orang-orang yang beriman kepada Allah dan Rasul-Rasulnya, seraya tidak mereka memisah-misahkan di antara seorang pun daripada mereka itu, akan diberikan kepada mereka ganjaran mereka, dan adalah Allah itu pengampun lagi penyayang. Kembali mengenai orang-orang yang kafir, pada ayat 150 ini diterangkan tentang macam orang yang kafir. Sesungguhnya orang-orang yang kafir, yang kufur pada Allah dan Rasul-Rasulnya, dan mereka hendak memisah-misah di antara Allah dan Rasul-Rasulnya, seraya mereka berkata, kami percaya yang setengah dan kami kufur dengan yang setengahnya lagi. Pangkal ayat 150. Di sini kita diberi keterangan tentang macamnya orang yang kafir. Pertama, tidak mau percaya kepada Allah dan Rasul-Rasulnya. Yang ini tidak percaya kepada Allah, kepada Rasul, tegasnya kepada seluruh apa saja yang bernama agama. Ini adalah kafir dalam ukuran amat besar. Yang kedua ialah mereka yang hendak memisah-misahkan di antara Allah dengan Rasul-Rasulnya, yaitu orang yang dengan mempergunakan akalnya sendiri mendapat keyakinan bahawa Allah itu memang ada,
Tetapi mereka tidak mau percaya kepada wahyu, tidak percaya kepada sekalian rasul, pendeknya tidak percaya kepada sekalian agama. Inilah kepercayaan kepada Allah secara filsafah yang banyak bertemu di benua Eropah. Inilah faham yang disebut orang rasionalisme atau deisme, yang mengalir dari sebahagian filsafah Yunani yang mereka namai faham spiritualisme sebagainya. Ajaran Aristotle pada pokoknya percaya ada Tuhan yang dinamai penggerak yang tidak bergerak. Di akhir abad ke-18 terkenalah Voltaire sebagai pelopor dari faham rasionalisme ini. Faham ini pun masih kufur sebab belum percaya kepada rasul-rasul Allah. Kemudian itu ialah kufur yang ketiga, iaitu hanya mempercayai yang setengah dan tidak mau percaya kepada yang setengah. Mereka telah membuat satu golongan sendiri dan menetapkan pegangan pada itu dengan menutup pintu buat menyelidiki segala kebenaran. Orang Yahudi hanya percaya kepada Nabi Musa, tidak percaya kepada Isa Al-Masih dan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang Nasrani hanya percaya kepada Isa dan menuduh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hanya seorang nabi palsu. Dan mereka pun ingin hendak mengambil satu jalan di antara yang demikian itu, iaitu di antara percaya penuh pada sekalian rasul dengan percaya yang setengah-setengah. Itulah orang-orang yang sebenar-benarnya kafir. Pangkal ayat 151. Erti kafir ialah menolak, menampik dan tidak mau menerima kebenaran. Orang Yahudi sampai menuduh bahawa Isa Al-Masih itu adalah anak di luar nikah. Padahal kalau mereka kembali kepada kebenaran, bukanlah perkara yang mustahil bahawa Allah melahirkan seorang manusia ke dunia dengan tidak memakai perantaran yang biasa. Padahal mereka mengakui percaya kepada Allah dan mereka mempercayai bahawa dengan kuasa Allah lautan pun bisa terbelah dua buat mereka menyeberang. Mereka pun tidak mahu mempercayai Muhammad sebagai rasul, yang sebab itu iri hati kerana ada pula rasul yang bukan dari Bani Israel. Orang-orang Nasrani pun menolak kerasulan Muhammad, padahal Nabi Isa sendiri telah memberikan kabar selamat bahawa di belakang dia akan datang lagi seorang rasul. Malahan mengatakan bahawa lebih baik aku pergi supaya paklik atau penghibur itu datang untuk mengenapkan seruanku. Tetapi mereka cari tafsir yang lain bagi perkataan itu untuk mengelakkan dari Muhammad. Bahkan mereka buat lagi satu percayaan yang berubah sama sekali dasar pokok ajaran Allah yang dibawa oleh sekian Rasul Allah, dengan mengatakan bahawa Isa Al-Masih itu adalah Allah sendiri yang datang menjelma menjadi anak Allah. Dan mereka tolak sama sekali kebenaran yang dibawa Muhammad tentang Tauhid, bahawa Allah tidak beranak dan tidak beranakkan. Dan telah kami sediakan untuk orang-orang yang kafir itu azab yang menghina. Ujung ayat 151. Kafir atau kufur, artinya sebagai kita katakan tadi, ialah menolak kebenaran atau menyelewengkan kebenaran, tidak mau memperdulikan nescaya azab Allah lah yang akan mereka terima. Oleh sebab itu, jalan satu-satunya buat terelak dari azab ini hanyalah selalu membuka mata dan hati, menilai segenap kebenaran, jangan membatas diri dalam lingkungan yang sempit. Hal ini dijelaskan oleh ayat berikut. Dan orang-orang yang beriman kepada Allah dan Rasul-Rasulnya, seraya tidak mereka memisah-misahkan di antara seorang pun daripada mereka itu, akan diberikan kepada mereka ganjaran mereka. Pangkal ayat 152. Inilah agama yang benar, iaitu bahawa Allah itu memang ada dan dia adalah Esa, tidak beranak dan tidak diberanakkan, dan tidak ada sesuatu pun yang menyamai dia. Dan umat manusia adalah umat yang satu. Sebagai bukti dari Rahman dan Rahim,
kasih dan sayang Allah kepada manusia itu, maka Allah mengurus rasul-rasulnya sejak Adam atau sejak Nuh alaihi salam sampai pada yang lain-lain sebagai Ibrahim, Musa, Isa al-Masih dan penghabisan sekali Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maksud kedatangan sekalian rasul itulah hanya satu, iaitu memperkenalkan Tuhan yang Maha Esa kepada manusia, supaya manusia itu keluar dari gelap gelita kejahilan pada terang benderang pengetahuan. Sebab itu, maka agama pun hanya satu, iaitu mengajak manusia terserah diri kepada Allah. Syariat bisa berubah, tetapi pokok akidah tidak berubah. Rasul-rasul Allah itu, baik yang tersebut namanya dalam Al-Quran ataupun yang tidak tersebut, semua dipandang sama. Tidak ada yang dipandang sebagai Tuhan lalu disembah, dan tidak ada yang dipandang sebagai anak di luar nikah, a'udzubillah, lalu diburuk-burukkan, bahkan diusahakan hendak membunuh. Kerana kedua sikap itu nyatalah sudah jauh dari kebenaran. Di Eropah memang sudah ada golongan yang mencari Tuhan dengan semata-mata mempergunakan akal, sebagaimana yang tadi telah kita terangkan. Tetapi mungkin oleh kerana pengaruh keadaan, mereka menyangka bahawa yang agama itu ialah kekuasaan yang mutlak dari kaum gereja, sehingga tidak dipandang sah ada suatu pendapat tentang Tuhan yang berbeza dari ketentuan kaum agama. Apatah lagi pengaruh kebencian turun-temurun yang dipusakakan oleh zaman Perang Salib. Mereka menyangka bahawa Islam pun ulama mempunyai kekuasaan mutlak sebagai kaum pendeta itu pula. Sebab itu, ialah mengakui ada Tuhan, mereka menolak segala agama. Padahal mungkin kalau mereka berjalan terus, terlepas dari rasa benci dan apa yang dinamai a priori, akan sampailah mereka kepada kesimpulan bahawa sesudah mempercayai bahawa adanya zat yang maha kuasa, dipercayai pula kedudukan rasul-rasul Allah sebagai penerima wahyu, sebagai guru dan juru selamat manusia, dan tidak memilih-milih. Kalau mereka telah sampai ke sana, selangkah lagi tibalah mereka kepada yang dimaksud dengan menjalankan syariat, dan itulah Islam. Kian lama, kian bebaslah manusia berfikir, dan kian tinggilah hasil pendapat ilmu pengetahuan moden. Tetapi dalam soal-soal kerohanian, agak lamban jalannya manusia menuju kebenaran, meskipun tidak boleh dikatakan mundur sama sekali. Itulah sebabnya agaknya maka George Bernard Shaw, pengarang Ireland, Inggris yang terkenal itu, menyatakan bahawa sebelum habis abad ke-20-an ini, Eropah akan menerima Islam. Tentu saja yang beliau maksudkan ialah Islam dengan arti penyerahan diri kepada Allah dan tidak membeda-bedakan anggapan terhadap sekalian rasul-rasul Allah. Sudah terlalu terpesona manusia oleh alam kebendaan, dan sudah banyak rahsia alam yang terbuka. Laut berapapun dalamnya telah dapat diselami, ruang angkasa sekadar yang dapat diharungi telah diharungi. Tapi akhirnya manusia pun akan meneruskan revolusinya kerana jiwanya merasa kekausan. Jiwa itu hanya berhubungan langsung dengan Maha Pencipta yang Esa, yang tidak mungkin bersekutu yang lain dengan dia, yang tidak mungkin beranak atau diperanakkan. Manusia hendak mencari guru untuk petunjuk jalan, itulah rasul-rasul. Arthur Koestler, seorang yang terlanjur menuruti faham materialisme Marxisme, itu sampai tidak percaya sama sekali kepada Tuhan. Akhirnya kembali kerana jiwanya berontak, jiwanya berevolusi mencari Al-Haq. Akhirnya berkata, khutbah Nabi Isa di gunung adalah pengubat jiwa untuk mencapai kemesraannya. Demikian juga Svetlana, anak perempuan Stalin, yang sejak lahir ke dunia telah dididik oleh ayahnya supaya melepaskan diri dari kepercayaan kepada Tuhan dan hanya mempercayai benda belaka. Ditinggalkannya tanah airnya setelah ayahnya mati. Dia mencari suaka politik ke Amerika
kerana ingin beragama, ingin mencari kembali kepercayaan kepada Tuhan. Kita orang-orang yang telah mengakui pemeluk agama Islam sendiri pun sudah sewajarnya jika kita memeriksa kembali dalam jiwa kita, sudahlah kita mencapai suasana penyerahan diri yang sejati kepada Tuhan Allah, menerima kebenaran sekalian Rasulullah dengan tidak memisah-misahkan, dan membuka dada buat menerima sekalian seruan mereka dan menolak segala faham yang akan mempersekutukan yang lain dengan Allah, pencipta tertinggi itu. Bahkan ajaran materialisme yang memungkiri adanya Tuhan itu pada hakikatnya menukar Tuhannya dan mendewakan sesama manusia, iaitu pemimpin-pemimpin yang mereka agungkan. Kalau kita sudah sampai dalam suasana ini, barulah kita benar-benar orang Islam. Kalau belum, maka kita barulah satu golongan yang memakai nama Islam tetapi belum bertemu dengan hakikat ajarannya. Maka di penutup ayat bersabdalah Allah, dan adalah Allah itu pengampun lagi penyayang. Ujung ayat 152. Artinya jika selama ini kita masih meraba-raba mencari kebenaran, walaupun tersesat pada jalan yang salah, akan diampunilah oleh Allah apabila kita telah kembali kepada hakikat agama yang satu. Allah yang satu dan kesatuan sekalian Rasulullah. Kesalahan orang Yahudi yang berpilih kasih terhadap rasul-rasul, dan kesalahan orang-orang Nasrani yang menuhankan seorang rasul dan menghinakan yang lain, bahkan kesalahan orang yang mengakui dirinya Islam tetapi masih jauh selama ini dari hakikat ajaran itu pun akan diampuni oleh Allah. Dan Allah pun penyayang. Dia akan memberi petunjuk kepada manusia dalam menuju jalan itu. Tetapi memang itulah yang amat dihajatkan oleh manusia di zaman ini. Dia telah menjadi buah kenangan dari ahli-ahli fikir dunia yang besar, di antaranya sebagai yang pernah diutarakan oleh H.G. Wells, pengarang Inggeris, tentang terciptanya satu agama kesatuan. Agama itu telah ada, cuma hidayah Allah lah yang kita tunggu buat dunia mencapainya. Dan salah satu syarat mutlak untuk mempercepatkan tercapainya cita yang demikian itu ialah apabila kita telah diberi kemuliaan oleh Allah memakai nama Islam itu, benar-benar dapat menjalankan sebagaimana yang dikehendakinya. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala hawla wala quwata illa billahil aliyyil azim, wala hawla wala quwata illa billahil aliyyil azim, wala hawla wala quwata illa billahil aliyyil azim.